tersebut di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam semua rasul semua nabi semua orang yang mati syahid adalah berada di dalam syurga A'udzu billahi minasy syaithanir rajim واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون Yohu mana yang fagmalu, wala bannu, illa man a ta Allah bikalbin salim. Ayat lima sampai pak, ayat lapai puluh pak, Surah Al-Shu'ara. Alhamdulillah masih lagi kita berada di dalam sebuk teh Nabi Ibrahim alaihi salam yang dia memohon atau berdoa minta supaya Allah jadikan dia semacam yang dia minta. Ayat 84 ni Nabi Ibrahim sebut dan jadikanlah bagiku sebut teh yang baik yakni nama yang harum dalam kalangan orang-orang yang datang kemudian. Maknanya jadikanlah aku wahai Allah nama aku ni disebut-sebut oleh orang yang datang selepas daripada aku. Alhamdulillah. Daripada doa ni lah. Allah Ta'ala kabul permintaan Nabi Ibrahim. Sehingga kita sekarang ni pun duduk sebut-sebut. Sehingga dalam semaya kita pun sebut nama Nabi Ibrahim. Dia sebagai guguh fa. Anak cucu, cicit. Semuanya menjadi rasul, menjadi Nabi sama ada di golongan Bani Israel ataupun di golongan Arab yang lahirnya daripada Ismail patut terus pergi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nama harum dan nama baik yang disebut oleh manusia iaitu selawat dan salam serta berkat yang disebut oleh orang ramai minta supaya Nabi Ibrahim diberi sedemikian. Alhamdulillah. Nabi Ibrahim sebut lagi wa ja'alni min warathati jannatin na'im dan jadikanlah daku dari orang-orang yang mewarisi syurga jannatun na'im iaitu mitak wujadi jadi dia ni ahli syurga padahal dia seorang rasul tapi dia mitak lagi pas rasul-rasul ni semua tersebut di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam semua rasul semua nabi semua orang mati syahid adalah berada di dalam syurga. Alhamdulillah. Kita lebih-lebih lagi lah. Kita lebih daripada rasul lagi kena duk mitok jauh daripada syurga eh, jauh daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga. Lepas tu kita hidup di setiap zaman setiap masa amale kita pegangnya kita perbuatan kita semua kelakuan kita ni menunjuk katanya bahawa kita nak pergi ke syurga bukan kita buat kita usaha nak pergi ke neraka kalau lah nabi-nabi rasul-rasul sebagai model cara hidup mereka wa ti chau maka kita lebih-lebih lagi lah sebagai umat yang ada silap, ada salah ada tak kena ada sengaja, ada tak sengaja yang kita buat salah yang kita buat tak kena maka lebih-lebih lagi kena minta dengan Allah Ta'ala semua so jauh daripada niyaka berdekat kita dengan syurga we masuk kita di dalam syurga Itulah kena duk minta sama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ada nota kaki 1 1 apa ni 1217. Setelah Nabi Ibrahim alaihi salam memohon ke hadrat Allah Taala untuk kebaikan dan keselamatannya di dunia, maka dalam ayat ini dan ayat-ayat yang berikutnya ia memohon pula untuk kebaikan dan kebahagiaan dirinya dan keluarganya di akhirat kelak. Alhamdulillah. Nah, kita kena jadi macam itulah. Minta sokmo dengan Allah Ta'ala Supaya kita menjadi ahli syurga Dan kita jangan lupa Ahli keluarga kita Lepas tu lebih pada tu lagi Minta semua Orang yang bersaksi Ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammadan rasulullah Semuanya ahli syurga belakang ada kira warna kulit Bahasa apa yang kecik Minta dia menjadi ahli syurga ini lah menunjuk katanya kuang peneng dia. Orang Islam seluruh dunia. Bukan kita minta. Gak apa? Untuk diri kita saja. Ya ada seorang Arab Badawi. Bawa sebut ini terlita satu cerita. Orang Arab Badawi ni. Ya boleh bila duduk, duduk, apa ni? Duduk tawah. Dia masuk dekat dengan Nabi. Dia ya, minta dengan Allah. Ya Allah, rahmatkanlah kepada aku. Dan mung tak rahmat kepada orang lain. Kecuali Muhammad saw. Eh, ada. Rahmatkanlah kepada aku. Dan kepada Nabi Muhammad saw Orang lain tak sah. Nabi kata, Bapak Pa, muda sepik benda yang luah. sepik benda luah macam mana? No? Minta lah rahmat kepada sekalian. Jangan duduk cok-cong orang-orang. Tak Rahmat semua. Sebab itulah kita pun Allahumma arham Allahumma warham ummatan Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rahmatkanlah kepada aku dan rahmatkanlah kepada umat Nabi Muhammad sampai hari kiamat. Hak hidup, hak mati, minta apa jadi Allah Taala luahkan rahmat kebaikan kepada mereka. Alhamdulillah. Nabi Ibrahim sebut lagi doa-doa belaka ni. Waghfir li abi Innahu kana nama Nabi dan ampunkanlah bagi bapakku kerana sesungguhnya ia adalah dari orang-orang yang sesat Nabi ni ketika bapak Nabi tak mati lagi Nabi Ibrahim minta supaya Allah buka hidayah ampun dosa ada Nabi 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 yakni buka, uh, bukakanlah hatinya supaya ia bertaubat untuk mendapat keampunanmu tu maksud dia tapi setelah nabi Ibra itu setelah bapak dia mati nabi ibrahim berhenti dah daripada berdoa sebab apa jelas-jelas pok dia mati di dalam kafe sebab tu ambil daripada kisah nabi ibrahim inilah hubungnya dengan dia dengan bapak dia yang dia hormat kasih tapi apabila Pok dia mati dalam kafe, ulama pakat sepakat katanya kita ni haram doa kepada orang kafe. Hak mati dah. Tapi orang kafe hidup hidup, kita boleh doa kepada dia minta Allah Allah Taala buka pintu hati dia. dia masuk Islam. Ni boleh, tak ada apa. Nak doa dalam ruh mana tu duduk di kita sendiri. Tapi tujuan matlamat ni minta Allah Allah Taala buka hidayah kepada dia supaya dia memeluk Islam. Dan kita kena ingat molek. Kita duduk dalam pahu sangkom, pahu watana tam ni kena beringat-beringat kadang-kadang setengah-setengah pulak kuyai kita ya orang Islam duduk dalam piti, duduk dalam gapo, hak ni kena beringat ni. Perkataan eh, sebut dalam doa-doa gapo, hak ni masya-Allah kadang-kadang kita tengok dia serius-serius ya orang-orang Islam kita hak pasang cup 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 saya tak sebut dah kan? cup cup tu pehas sendirilah ha tu jangan duk hurai banyak duk dalam piti tu piti ni kadang-kadang terpaksa kena duk sebut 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 kadang-kadang mengandungi unsur-unsur syirik yang duk ada dalam sebut teh tu go to goni dan sebagainya sebab tu orang yang masih lagi duk dalam kafe kita boleh doa supaya Allah Taala buka pintu hati dia hidayah kepada dia masuk Islam insya-Allah. Nah, tapi kalau sekiranya dia mati dah, jangan sama sekali sebut Allah Taala apa ni we syurga kepada dia, Allah we sne kepada dia lepas ada dia mati dan sembak oh hak ni. Tak tak kena penyangjing. Nah, betul lah. Wala tuzhni yawma yub'atsun. Dan janganlah kiranya engkau hinakan daku pada hari makhluk-makhluk yang dibangkitkan makhluk-makhluk eh, eh, dibangkitkan hidup semula. Maknanya, jangan hino kepada aku, Ya Allah. Bila tu? Pada hari yang manusia semua bangkit, duduk di akhirat sikit lagi. Duduk di pada mahsyar, jangan hino aku, Ya Allah. Muliakanlah aku. Ni Nabi Ibrahim doa molek-molek belakang ni. Bila tu? Yaumala yang fa'umalun wala banun illa man atallaha biqalbin salim hari yang padanya harta benda dan anak pinak tidak dapat memberikan pertolongan sesuatu apapun kecuali harta benda dan anak pinak orang yang datang menghadap Allah dan dengan hati yang selamat sejahtera dari syirik dan penyakit munafik aninglah orang yang akan selamat banyak tu ayat-ayat di dalam Quran eh? ha, Harta benda dan anak-anak. Al-mal wal banuna zinatul hayatid dunia, Harta benda dan anak-anak adalah perhiasan hidup di dunia. Ha. Banyak ayat-ayat saya duk perhati dalam Al-Quran ni. Eh? Banyak-banyak tepat. Bila Tuhan sebut harta, sebut anak. Sebab ni dia panggil Pacai samkan bagi manusia. Mula-mula sekali harta. Kalau tak ada anak ramai pun, orang ni suka kepada harta. Tu pun pun raya, وَتُحِبُّنَ الْمَالَ حُبَّنْ جَمَّا Kamu ni sangat-sangat kasih kepada harta benda sebagai kasih yang kamu berasa tak boleh becek daripada hidup kamu. Nak kopoi harta. Tak ada siapa raya katanya cukup dengan harta. Walaupun kaya banyak mana pun dia duk nok lagi nok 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 sehingga bila tu kok mati. Barulah hari tu dia berhenti daripada nok kepada harta benda. Dia nok gapo lepas pada tu? Nok pahala dah lah. Nok nok keselamatan. Tak ada nok dah kepada dunia. Harta benda pangkat cu siang tak ada nok dah. Bila orang nak mati lolor dah. Dia mitok lagi suruh panjer umur dia sikit fa asaddaq as wa akum salihin aku nak bersedekah dan aku nak masuk dalam golongan orang-orang yang soleh tengok tak ada nak buat dah go tu gani go tu gani hak pasal ke dunia eh tapi nak amal -ma, amal salihan nak amal salihan inna muqinun kami nak buat dah amal soleh sesungguhnya kami yakin dah walaupun ayat ni yesakuk dengan kematian dan sakuk dengan akhirat masya-Allah sebab tu, hak Nabi Ibrahim berdoa iaitu nya hari yang tidak pakar harta benda dan anak-anak kecuali bagi orang yang pada hari itu temung dengan Allah Taala dalam keadaan hati bersih. Bersih daripada apa? Ni dia tengok dalam tafsir pun macam tu lah. Hak dia terjemuh dalam pimpinan Ar-Rahman. Iaitunya, suci daripada syirik dan munafik. Sebab tu kita duduk atas dunia ni kena jauh daripada benda-benda syirik. Seluma-seluma piah-piah syirik pun jangan wei ada dalam hidup kita. Dok menengok orang tangi, dok pergi menujung mayazima manikubo banyak main awas sebah Satu sakut dia, dia tekak dia tu kadang-kadang ambil tali yang ikat di, di, di lengai ikat di perut ikat belakang punya sakut pun dalam rumah sakut pitu boh dalam kereta dia Allah belakang tu main pasal syirik hak tak kena hak pasal bawa kepada jatuh ugamu belakang tu benar-benar syirik apa tu lagi orang yang hati cuma orang yang jadi munafik jangan jangan pasal terlibat sama sekali dengan sifat-sifat munafik bukan tiga sifat saja. hak tu hak lak-lak Hok Nabi rakyat katanya, apabila kecek, bohong. Apabila janji, silap janji. Apabila diberi amanah, maka kena amanah. Bukan hak tu saja. Tapi sifat munafik ni, sifat orang tak molek. Tua tu nampak duduk dalam Islam, nampak berjuru. Tapi hati, Masya Allah, hati cema, hati bergudih. Otak dia otak cema. Tak faham Islam kecek mudah-mudahnya, orang munafiknya orang tak reti Islam. Orang tak say kepada Islam. Rupa-rupa luar saja katanya dia nak no kepada Islam. Tapi kelakuan, perbuatan, akidah, cara pegangnya dia, masya-Allah, cemas-cemas-cemas sungguh. Ni sebab itulah kita kena jauh daripada sifat munafik. Kita kena jadi qalbun salim. Qalbun salim artinya hati yang cuci bersih selama sejahtera hati pongsai alhamdulillah ni lah apabila kita melihat ni secara umum sebab saya nak berhenti sekarang. ni nak ayat katanya masyarakat kita sekarang ni Allah Allah kita tak ada nak hukum katanya banyak syirik banyak munafik sebab kita tak tahu kita tak tahu sore-sore sore lagu mana cara hidup dia tapi nak seru semua ni termasuk saya sendiri marilah kita pakak mengaji ugamu. Marilah kita pakak dengar banyak ajaran ugamu bawa hidup kita pergi ikut jalan molek. Ha tu. Kita ni lari tak lepas dengan ugamu. Cerdiklah. Bijak setakat mana pun lari tak lepas daripada ajaran ugamu. Kena duk dengar sokmo, dengar Quran, ah, dengar hadis-hadis Nabi, dengar nasihat, petunjuk-petunjuk yang ulama-ulama pakai duk wayak, duk sebar, duk sapa. Maka menjadi kewajipan bagi tiap-tiap orang. Nah, cerdik bijak waktu tu Allah Taala wui suku kira kepada setiap orang, tapi dia jangan lupa kena duk dalam likungnya ugamu ni boleh katakan okay, setiap detik tak boleh tubik daripada ugamu walaupun sesaat. So sama saat pun tak ada. Apatah lagi orang yang tak semaya. Ha tu, lawa hukum Tuhan. Duduk pasal tak kena. Akidah tak betul. Ha tu pa, kita nak kita nak kata lagu mana? Wallahu alam. Nah, kita orang Islam semua ni marilah we jadi mata tahan dia kan, iaitu nya mata hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Ha tu kita dak nak no? itulah paling molek sekali. Imej wujadi ime, ime supa dengan nabi. Semaya wujadi supa yang hak nabi. Cara hidup kita semua wujadi wadi wujadi milimet. Perkara milimet ni. Bukan rai tak, Milimet milimet. Bukan sen tak, Kalau sen tu ia ya, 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 ya jauh daripada milimet lagi. 1 sen 1 niu 1 foot. Ha tu. Wujadi milimet sungguh. Hidup kita wujupa ya. dengan nabi saya teringat ha ni tak, sebagai akhir duk tengok dalam satu kitab Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu Abdullah bin Mas'ud ni orang pendek maknanya dia tak ada dia tinggi sangat orang maknanya gig kok pasal pendek-pendek lah sikit satu hari nabi jalan pohon kayu tu jadi yenel sikit rating nabi jalan ni nabi kena bokok Kena, kena turun Nabi jale. Abdullah bin Mas'ud dia ya jale di belakang Nabi Jale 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 dia tak ada kena duk tak ada kena duk bokok sebab dia pendek tapi dengan sebab dia tengok Nabi jale di pohon kayu tu Nabi bokok, dia pun bokok juga hmm. orang-orang no, ya katanya nak buat supah dengan Nabi, lepas pada Nabi mati tak, pohon kayu tu masih ada lagi dia jalan ikut tepi, ikut, ikut, pohon kayu saat ni bokok juga nak no, ayat katanya nak turuk Nabi ketika Nabi jalan di bawah pohon kayu ni Nabi bokok dia ya bokok juga ni Masya Allah siapa setara tu sahabat nak turuk Nabi kita kalau misal katanya kalau kita fikir bokok apa ni kita penek nah. kalau kita fikir bokok apa jalan terus lalu tapi Masya Allah, sahabat ni yang nak turut Nabi. Ha, tu. Supaya dengan seorang sahabat nama Anas. Yang ni khadar Nabi. Dia tengok, ada ada dalam setengah-setengah hadis. Ya Nabi ni dia dia suka makan namanya korok. Korok-korok ni supaya dengan pasal wah labu gitulah. Kita pun tak tahu ke wah kuno ke wah sukung. Kita tak tak, tak tahu. Tapi korok-korok ni ya ya rakyat ya, katanya pasal supaya dengan wah labu. Anas ni asal dia, dia tak kena, tak tak cok mana makan wah labu. Tapi dengan sebab dia tengok Nabi berhi makan, korok tu, Nabi duduk makan, semua moyo perhati, eh, Nabi kena makan ni. Sampai dia pun buat, tamcai dia panggil. Belah hak Nabi kena aku makan juga. Bismillah, makan. Makan, sampai dia berhi makan, supaya hak Nabi makan. Allah, nah, ni sahabat nak turut nab, nabi, nak turut nabi tu milimet. Ha, sebab tu kita pun lagu tulah ngajilah sunnah nabi banyak, perapaklah hidup kita dengan nabi wujud jadi banyak. Nah insya-Allah kita akan berada bersama dengan nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga nanti. Nah insya-Allah kita akan menjadi umat yang mulia di sisi Allah dan di sisi manusia. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته